Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita memulakan pengajian kuliah Zuhur Masjid Khalid dalam kitab Muqaddimat ini bagi Al-Imam Sanusi, dengan kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah sentiasa menjaga iman kita dan Allah sentiasa menjaga kita daripada segala bala dan bencana, daripada segala wabak dan musibah di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kembali ini kepada kitab Muqaddimat. Pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan jenis-jenis syirik, dan saya pun telah habis membicarakan ke-6 jenis. Ini yang kita membicarakan pada minggu yang lepas. Pertama sekali kita ada syirik yang dikenali sebagai syirik istiqlal. Kedua kita ada syirik tab'in. Ketiga kita ada syirik takrib. Keempat kita ada syirik taklid. Kelima kita ada syirik asbab. Dan akhir sekali yang mungkin saya akan ulang kaji sekali lagi sebab minggu lepas tak ada masa, kita sedang membicarakan yang ke-6. Ini adalah syirik arad. Penulis ini mengatakan wa huwal amalu li ghairillahi ta'ala, beramal kerana selain Allah. Yang ini satu orang, ini misalan dia melakukan salat sebab nak menunjuk-nunjuk, seperti mana Allah mengatakan ra'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun walladzina hum yura'una wa yamna'una al ma'un. Jadi mereka melakukan riak, menunjuk-nunjuk tentang solat mereka. Ini adalah daripada sifat nifaq. Na'udzubillah min zalik. Kita berdoa mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada sifat yang terkeji ini. Satu orang ini dia melakukan ini solat bukan kerana Allah. Dia melakukan zakat bukan kerana Allah. Dia puasa bukan kerana Allah. Yakni dia ada sebab-sebab yang tertentu. Kenapa yakni dia puasa? Sebab nak sihat. Kenapa dia keluarkan zakat? Supaya dikenali sebagai satu orang yang pemurah. Kenapa yang ini dia solat? Ini sebab nak menunjukkan yang dia ini orang yang boleh dipercayai, supaya bila dia melakukan perniagaan, orang semua percaya dia dan akan beli daripada dia. Sebagai misalnya ni, kenapa dia belajar agama? Supaya ini dia nak menjadi seseorang yang mendapatkan pangkat tinggi dalam kerajaan sebagai misal, supaya dapat gaji yang besar, dan supaya kehidupannya semua yang ni tidak ada masalah di dalamnya. Jadi karenanya semua ini kerana dunia. Ini adalah syirik arad. Yang ini maksudnya tujuan, syirik bagi tujuan. Dia melakukan ibadah bukan kerana Allah. Maka penulis mengatakan wa hukimal arba'atul ula bil kufri bi ijma'. Yakni empat yang pertama ini kekufuran dengan ijma'. Ijma' maksudnya tidak ada khilaf di dalamnya. Semua ini ulama sepakat. Yang ini empat yang pertama adalah kekufuran. Apakah empat yang pertama ni? Kita balik. Ya, ini dia empat yang pertama. Yang pertama sekali syirik istiqlal. Yang ini satu orang yang ini dia mengatakan Tuhan lebih daripada satu. Seperti penulis mengatakan kasyirkil majus. Majus seperti mana yang kita mengatakan orang yang mengatakan Tuhan ada dua, Tuhan yang baik dan Tuhan yang tidak baik. Maka ini masalah ya. Ini syirik ini seseorang itu dia beriman Tuhan lebih daripada satu. Syirik tabi'in pula, dia mengatakan Tuhan satu tapi dirangkumi. Ada beberapa Tuhan tapi Tuhan kesemuanya di bawah satu. Beberapa agama mereka mengatakan Tuhan satu tapi di bawah Tuhan yang satu ini ada 100 ini Tuhan. Tapi 100 Tuhan itu dirangkumi menjadi satu. Ini adalah syirik tabi'in. Maka ini tentu sekali ini syirik ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah kekufurannya. Yang pertama syirik istiqlal, kekufuran. Yang kedua tabi'in. Yang kedua takrib. Takrib ini seperti sembah selain Allah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Seperti sembahnya orang bahala. Sembahnya bahala bagi orang jahiliyah. Seperti mana penulis ini mengatakan. Ini adalah syirik, ini takrib. Seperti mana Allah mengatakan liyuqarribuna ilallahi zulfa. Apabila mereka ditanya kenapa yakni sembah bahala, mereka mengatakan kami sembah bahala supaya ia dapat mendekatkan kami kepada Allah. Ini adalah tentu sekali kekufuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhir sekali kita ada syirik ini taklid. Ini yang keempat. Syirik taklid yakni dia sembah selain Allah taba'an lil ghair, sebab dia ikut-ikut saja. Dia pun tak tahu kenapa yakni dia sembah bahala ini, kenapa dia sembah Tuhan ini. Apabila ditanya, dia mengatakan wajadna aba'ana, kami telah mendapati ibu bapa kami, datuk noyang kami telah melakukan sembahan bagi bahala ini, maka kami pun ikut. Tapi kami pun tak tahu kenapa kami melakukan sedemikian. Maka na'udzubillah min zalik. Ini adalah keempat-empat penulis mengatakan bi ijma'. Tidak ada
Perbezaan yang ini di antara ulama Islam. Tetapi yang kelima pula, ada tafsil. Tafsil syirik asbab ini, seperti mana kita mengatakan, kalau satu orang itu dia yakin asbab yang memberikan kesan. Dia mengatakan air yang menghilangkan haus, makanan yang menghilangkan kekenyangan, obat yang yang menghilangkan penyakit. Ini adalah syirik asbab. Kalau dia mengatakan sedemikian dan dia beriman bahawasanya asbab yang memberikan kesan bukan Allah, maka ini adalah syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau dia mengatakan bukan obat yang memberikan kesan, obat hanya sebab sahaja, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan syifa apabila kita makan obat, ini tidak ada masalah. Ini adalah akidah Ahlus Sunnah. Akidah Ahlus Sunnah kita mengatakan asbab tidak memberikan kesan. Dia tidak ada ta'thir. Ini perkataan yang penting di sini, penulis mengatakan ta'thir. Dia tidak ada memberikan kesan. Selagi mana kita orang Islam, kita beriman asbab bukan asbab yang memberikan kesan, bukan COVID yang menyebabkan maut, bukan COVID yang menyebabkan kematian, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala yang mematikan, ajal manusia sudah tiba, maka COVID adalah sebab. Tetapi bukan maksudnya kita tidak menggunakan asbab dengan kita berjaga-jaga, dengan kita pakai mask, dan kita berjaga-jaga, safe distancing dan sebagainya. Kita melakukan apa yang perlu untuk kita usahakan atas asbab, tetapi dalam masa yang sama keyakinan kita bukan kepada asbab. Keyakinan kita bukan kepada mask, keyakinan kita bukan kepada social distancing, dan keyakinan kita bukan pada vaccination, tetapi keyakinan kita kepada Allah, sebab yang memberikan kesan adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini semua adalah asbab. Mask adalah sebab kita dihindarkan daripada COVID. Begitu juga dengan obat ini dan sebagainya. Tetapi kesemuanya kita mengatakan yang memberikan kesan, yang mematikan, yang memberikan sakit, yang memberikan kesihatan, yang memberikan jauh daripada penyakit dan musibah dan wabak, dia adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ulama kita mengatakan ini adalah asbab al-adiyah. Asbab al-adiyah. Maka asbab adiyah seperti kita mengatakan asbab yang kita menggunakan, seperti memakan obat. Biasanya bila orang sakit, orang makan obat dia dapat baik. Ini kita mengatakan asbab al-adi. Dia berdasarkan dengan takarur, repetition. Sebab kita bila sakit makan obat, sakit makan obat baik, sakit makan obat baik, sakit makan, akhirnya kita buat keputusan obat ini daripada sebab yang boleh memberikan kepada kita syifa. Jadi dia berdasarkan dengan adah. Jadi adah ini adalah sesuatu, adat yang bersyarat maksudnya sesuatu yang ulang. Tetapi dia tidak ada kesan yang hakiki, sebab Allah Subhanahu Wa Taala yang berkuasa, bukan obat ini yang berkuasa. Ini adalah syirik asbab. Tapi kalau seorang muslim, seperti mana kita mengatakan, selagi mana kita beriman bahawa Allah yang melakukan segala-galanya, maka tidak ada masalah. Tetapi kalau orang dia mengatakan asbab yang memberikan kepada sakit, COVID yang mematikan, dan dia tidak ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka ini boleh menyebabkan syirik. Kalau sekiranya dia mengatakan benda-benda seperti ini, asbab seperti ini ada kekuatan dalam dirinya sendiri selain daripada kekuatan Allah Subhanahu Wa Taala, maka ini yang kita mengatakan terjebak dalam syirik. Penulis mengatakan kasyirkil falasifah, ahli falsafah, mereka beriman bahawasanya alam ini mempunyai kuasa selain Allah. Ini yang mereka mengatakan mother nature. Ini yang kita belajar ini dekat sekolah dulu. Bila kita belajar ilmu sains, apabila ditanya misalan siapa yang menciptakan ini, bagaimana ini boleh berlaku begini dan begini dan begini, dikatakan ini adalah mother nature. Ya salam, mother nature ini adalah falsafah naturalism. Naturalism ini falsafah yang mengatakan alam ini mempunyai kuasa. Air menghilangkan haus, makanan yang menyebabkan kekenyangan. Jadi mereka berpegang kepada apa yang dikenali sebagai ilmu sains, yang mereka menyangkakan ilmu sains dan alam ini dan asbab ini dia yang memberikan kesan. Ini adalah syirik falasifah, seperti mana penulis mengatakan tabaiyin adalah naturalist. Dalam falsafah barat mereka dikenali sebagai naturalist. Wa man tabi'ahum ala dhalik, dan juga mereka-mereka yang mengikuti jejak langkah mereka. Jadi ini adalah madhab ini dalam falsafah, naturalism. Dan kebanyakan orang yang di barat, kita mengatakan yang atheist dalam sains, mereka berpegang kepada naturalism. Dalam ilmu sains, mereka punya falsafah sains, the philosophy of science, mereka berpegang kepada
berpegang kepada naturalism. Tetapi kita orang Islam yang ni, apa yang ni, kita punya falsafah yang ni, sains, kita mengatakan Allah, ya, Allah yang melakukan segala-galanya. Yang ni sains ini semua kebanyakannya adalah kita mengatakan dia adalah asbabul adi. Bagaimana hujan yang ni boleh turun? Yang ni Allah menciptakan sebab. Sebab yang ni dengan wujudnya awan, apabila berlaku evaporation. Ini adalah awan adalah sebab sahaja yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bukan awan yang menurunkan hujan. Tetapi falsafah barat mengatakan awan ini menurunkan hujan apabila syarat-syaratnya ada. Apabila berlaku evaporation, apabila berlaku condensation, mesti mereka mengatakan mesti berlaku hujan. Mesti berlaku hujan. Yang ni siapa yang menurunkan hujan? Awan. Nampak tak? Dia membutakan kita daripada yang menciptakan awan. Jadi manusia, kita lihat ramai yakni manusia di dunia ini terkesan dengan falsafah ini, sehingga kan mereka lupa Allah Subhanahu Wa Taala. Hatta ini orang Islam terkesan dengan falsafah ini. Bila kita membicarakan mereka tentang iman, baru mereka terperasan, oh Allah ini yang menciptakan. Nampak tak? Sebab ulama kita mengatakan zaman sekarang kita nak kena banyak membicarakan tentang kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, sebab ramai yakni manusia disebabkan keadaan mereka seperti ini lupa yakni akan hakikat bahawasanya Allah yang menciptakan segala-galanya. Apa yang kita lihat semua adalah asbab. Taib, kita balik ini kepada apa penulis mengatakan wa hukimal arba'atul ula bil kufri bi ijma' wa hukimas sadisu al ma'siyah. Jadi yang pertama, dia kesemuanya ini syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kekufuran dengan ijma'. Yang kelima, tafsil, seperti mana kita mengatakan. Dia balik kepada apa yang kita i'tiqad. Kalau kita mengatakan bukan asbab yang memberikan kesan, Allah yang menciptakan kesan dan menciptakan segala-galanya, ini adalah akidah Ahlus Sunnah. Tapi kalau dia mengatakan asbab yang memberikan kesan, maka ini adalah syirik. Syirik al-asbab. Jadi ini yang penulis mengatakan wa hukmul khamisi at-tafsil. Penulis mengatakan wa hukmul arba'atil ula al-kufru bil ijma', bi ijma'. Wa hukmus sadisi al-ma'siyatu min ghairi kufrin bi ijma'. Yang keenam adalah maksiat. Satu orang ini dia beramal bukan kerana Allah. Dia tidak mengeluarkan daripada agama Islam, tapi dia telah melakukan maksiat. Sebab ini kita mengatakan dosa riak. Dia menunjuk-nunjuk. Ini menyebabkan amalannya ditolak. Yang kelima, dia mengatakan wa hukmul khamisi at-tafsil. Tafsil seperti mana saya mengatakan tadi, dia balik ini kepada i'tiqad. Faman qala fil asbabi innaha tu'athiru bi tab'iha faqad hukiya al-ijma'u ala kufrihi. Barang siapa yang mengatakan asbab yang memberikan kesan dengan tabaknya, yakni maksudnya mereka beriman bahawasanya alam ini mempunyai kuasa selain daripada kuasa Allah, faqad hukiya al-ijma' ala kufrihi. Maka ijma' ulama atas kekufurannya, dia telah menjatuh kepada kekufuran. Wa man qala innaha tu'athiru biquwwatin aw da'aha Allah. Tapi kalau orang mengatakan ia berlaku asbab ini dia berlaku disebabkan kekuatan yang disimpan oleh Allah, maka ini adalah masalah Mu'tazilah. Sebab Mu'tazilah seperti mana kita mengatakan, mereka mengatakan alam ini mempunyai kuasa, akan tetapi kuasa alam ini adalah kuasa yang disimpan. Yang ini maksudnya apabila Allah menciptakan alam ini, Allah menyimpan kekuatan yang ada pada alam ini. Maka alam ini dia berfungsi dengan kekuatan yang disimpan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalamnya. Maka ini adalah fasiqun mubtadi'. Ini adalah bid'ah dalam akidah. Tidak ada kekuatan yang disimpan. Dan berkenaan dengan kekufurannya, penulis mengatakan wa fi kufrihi qaulan, ada dua qaul. Ada sebagian ulama mengkufurkan Mu'tazilah, ada sebagian ulama mengatakan mereka adalah ahli bid'ah. Maka yang kedua yang dipegang oleh ulama kita, yakni mereka bukan kufur, bukan terjebak dalam kekufuran, akan tetapi mereka adalah ahli bid'ah. Kenapa mereka tidak terjebak dalam kekufuran? Mereka mengatakan sebab mereka tetap mengatakan Allah yang menciptakan kekuatan itu. Walaupun mereka mengatakan kekuatan yang disimpan, kita menanyakan kekuatan disimpan ni asal daripada siapa? Mereka mengatakan asal daripada Allah SWT. Allah yang menciptakan. Itu sebab ulama kita tidak mengkafirkan mereka. Berbeza dengan ahli falsafah. Falsafah mengatakan tidak ada kena-mengena terus dengan ketuhanan. Kekuatan yang ada pada alam tidak ada kena-mengena dengan Allah. Maka ini khalas, kita mengatakan dengan ijma' mereka telah terkeluar, mereka telah kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala.
Jadi sekarang insya-Allah kita akan masuk kepada bahagian yang seterusnya. Penulis mengatakan wa usulul kufri wal bid'ah sab'atun. Saya cuma nak check suara ni ada, sebab kadang-kadang saya cuma harap insya-Allah tidak ada masalah ya. Saya ambil masa sedikit, minta maaf ya. Baik. Saya rasa suara saya ada ya, insya-Allah ya. Tadi saya terlupa nak check. Baik, sekarang ini kita kembali. Kita lihat ini penulis ini mengatakan seterusnya, wa usulul kufri wal bid'ah sab'atun, yakni usul bagi kekufuran dan al bid'ah. Perkataan yang bid'ah ini adalah perkara yang bercanggah dengan Quran, Sunnah dengan ijma'. Apa-apa perkara yang bercanggah dengan ajaran Al-Quranul Karim ataupun ajaran Nabi SAW ataupun bercanggah dengan ijma' ini ulama'. Ini adalah yang dimaksudkan dengan bid'ah dalam Islam. Jadi kita ada perbezaan di antara kekufuran. Kekufuran ini, yakni seseorang itu terkeluar daripada agama Islam, manakala yakni bid'ah ini ada sejenis yakni bid'ah yang mengeluarkan orang daripada agama Islam, ada yang tidak mengeluarkan. Seperti Mu'tazilah, mereka mengatakan Allah menciptakan alam ini dan Allah menyimpan kekuatan dalam alam ini. Ini adalah bid'ah dalam akidah. Walaupun sebahagian ulama kita tidak mengkafirkan mereka, tetapi fahaman mereka adalah bid'ah. Yang ini maksudnya ia bercanggah dengan ajaran Al-Quranul Karim dan ajaran Nabi SAW dan ijma'. Ini ulama. Sekarang penulis akan membicarakan tentang usul kekufuran dan bid'ah. Apa yang dimaksudkan dengan usul? Kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil the fundamentals. The fundamentals of this belief. The fundamentals yani of this belief and innovations are 7. Ada 7. Yang pertama sekali al-ijabu dzati wa huwa isnadul kainati ila Allah ala sabili ta'lili aw at-tab'i min ghairi ikhtiyar. Ini dia, ini ada susah sikit kita nak faham. Ini ada mengait dengan falsafah ya. Kita balik kepada falsafah barat. Naturalism. Falsafah ini seperti mana saya mengatakan tadi, mereka mengatakan alam ini ada kuasa selain Allah. Nampak tak? Ahli falsafah mereka, sebahagian daripada mereka beriman kepada Tuhan, sebahagian yang tak beriman kepada Tuhan. Ada yang atheist, ada yang tak atheist. Yang tidak atheist ini, mereka beriman kepada Tuhan. Mereka mengatakan Tuhan itu ada. Akan tetapi mereka mengatakan Tuhan kuasanya limited. Alam ini berfungsi dengan sendirinya tanpa Tuhan. Ini bagaimana ini alam ini berfungsi dengan sendirinya? Bagaimana hujan ini turun? Bagaimana air menghilangkan haus? Bagaimana alam ini yang berfungsi? Mereka mengatakan alam ini ada kekuatan yang ada pada dirinya. Alam ini ada kekuatan pada dirinya. Kita menanyakan kepada mereka, alam ini diciptakan ke bukan diciptakan? Mereka mengatakan alam ini tidak diciptakan. Bagaimana ini alam ini tidak diciptakan? Mereka mengatakan alam ini wujudnya dengan wujudnya Allah. Yakni dengan wujudnya Allah, wujudnya alam. Ini yang dimaksudkan dengan al-ijabu dzati. Ini mungkin ada susah sikit nak faham. Tetapi mereka mengatakan dia ada talazum di antara kewujudan Allah dengan kewujudan alam. Mereka menggunakan misal cincin. Mereka menggunakan, cuba bayangkan tangan saya ada cincin. Saya tak pakai cincin hari ni. Cuba bayangkan tangan saya ada cincin. Cincin ini kalau ini mereka cuba terangkan mereka punya falsafah dengan cara begini. Mereka mengatakan kita kalau pakai cincin, kita bila gerakkan jari kita, apa berlaku kepada cincin? Cincin juga akan bergerak. Betul ke tidak? Jadi mereka mengatakan wujudnya alam dengan wujudnya Tuhan, seperti cincin bila kita menggerakkan jari. Jadi itu sebab mereka mengatakan Tuhan tidak menciptakan alam, dan alam tidak ada awal baginya. Bagaimana alam ini wujud? Alam ini wujud dengan wujudnya Tuhan. Alam ini wujud ini dengan wujudnya Tuhan. Ini kita mengatakan al-ijabu dzati. yakni isnadul kainat ilallah, yakni alam ini dia dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala ala ta'lil wa taba'. Jadi dia mengatakan pertama sekali alam ini wujud dengan wujudnya Tuhan, yakni maksudnya dengan adanya Tuhan, dengan wujudnya Tuhan, wujudnya alam. Jadi adakah Tuhan menciptakan alam? Tidak. Kewujudan alam ini dia wujud dengan wujudnya Tuhan. Ini yang mereka maksudkan. Maka ulama kita mengeluarkan istilah
mengatakan ini adalah al-ijabu zati. Perkara yang kedua, setelah mereka mengatakan alam ini wujud dengan wujudnya Tuhan, mereka mengatakan Tuhan tidak ada kuasa atas alam. Na'udzubillah min zalik. Ini semua adalah fahaman ini ahli falsafah ala kulli hal. Mereka mengatakan Tuhan tidak ada kuasa atas alam. Jadi bila Tuhan tidak ada kuasa atas alam, bagaimana alam berfungsi? Ini seperti mana saya mengatakan tadi, alam ini berfungsi dengan kekuatan yang ada pada dirinya tanpa kekuatan daripada Allah. Ini adalah fahaman ta'lil dengan taba'. Dia penulis mengatakan ala sabili ta'lili awit tabi'i min ghairi ikhtiyar. Jadi bagaimana awan menurunkan hujan, yakni disebabkan ada evaporation, ada sebab-sebab dia. Ada evaporation, mereka beriman kepada asbab. Asbab yang memberikan kesan, disebabkan ada evaporation, disebabkan ada condensation, disebabkan ada precipitation, maka hujan itu turun. Adakah Tuhan yang menurunkan hujan? Mereka mengatakan tidak. Tuhan tidak ada kuasa sama sekali, tidak ada kena-mengena dengan menurunkan hujan, tetapi disebabkan ada sebab-sebabnya yang ada, maka itu sebab wujudnya kesan. Ini adalah fahaman ta'lil. Manakala tabak yang ini mengatakan tidak, mereka tidak sebut ini tentang sebab. Mereka hanya mengatakan alam ini mempunyai kuasa. Jadi ada beza di antara ta'lil dengan tabak. Satu mengatakan apabila asbab ni ada, baru ia berlaku. Lagi satu mengatakan dia tidak membezakan di antara sama ada asbabnya wujud ataupun tidak wujud. Mereka hanya mengatakan alam ini mempunyai kuasa tersendiri. Maka apa yang berlaku dalam alam kesemuanya min ghairi ikhtiyar, tanpa adanya ikhtiar, yakni ada kemahuan ataupun ada kehendak daripada Tuhan. Jadi apa yang berlaku dalam alam ini tidak ada kehendak daripada Tuhan, tidak melakukan apa-apa. Yakni maksudnya Tuhan tidak ada kuasa untuk melakukan apa di dalam alam ini, dan juga Tuhan ini tidak ada kemahuan ataupun kehendak untuk melakukan apa-apa yakni kepada alam ini. Maka ini adalah sekali lagi fahaman ini ahli falsafah. Maka ini adalah daripada one of the fundamentals of this belief, daripada asal kekufuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala di kalangan ahli falsafah. Sampai hari ini kita lihat, kita hidup ini dengan falsafah ini. Al-Imam Sanusi meletak ini nombor satu. The first one, point number one, asal bagi kekufuran ini dia. Itu sebab kita umat Islam, kita nak kena jaga iman kita. Jaga iman ini anak-anak kita. Kita nak kena sentiasa membicarakan tentang kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang menurunkan hujan, Allah yang mematikan, Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan rezeki, Allah yang menghidupkan, yang mematikan, yang melakukan segala-galanya. Kita lihat Al-Quran daripada awal suratul Fatihah sampai suratul Nas, Allah menceritakan tentang kebesarannya. Tidakkah kamu melihat kepada langit bagaimana Allah menciptakan? Lihat ini kepada unta bagaimana Allah menciptakan. Lihat ini kepada benda-benda seperti ini. Allah ini yang melakukan segala-galanya. Ini adalah cara untuk kita nak tackle ini masalah falsafah seperti ini. Wallahu a'lam bishawab. Jemaah sekalian, masa pun dah sampai. InsyaAllah kita akan tangguh pada minggu yang akan datang untuk membicarakan yang seterusnya. Jadi penulis mengatakan ada 7, kita baru hari ini membicarakan yang pertama, itu pun yang 6. Kita telah baca yang pertama, nanti insyaAllah kita masuk yang seterusnya. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.